Syarikat korporat yang terbabit dalam Program Jualan Malaysia PJM 2021 edisi kedua diseru mengambil inisiatif menawarkan Rebat selain faedah tambahan kepada pelanggan bagi membantu meningkatkan hasil jualan. Menteri Perdagangan dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHEP Datuk Sri Alexander Natalinggi berkata, langkah itu dilihat mampu melonjakkan kembali sektor ekonomi yang terkesan akibat pandemik COVID-19. Menurutnya, pendekatan secara realistik itu bertujuan mencapai nilai jualan sektor runcit lebih tinggi iaitu RM120 bilion menerusi PJM berbanding RM100 bilion tahun lalu. Justru beliau menzahirkan rasa bangga terhadap inisiatif syarikat korporat yang melaksanakan ribat tambahan berbaloi kepada pelanggan. Saya bangga kerana saya difahamkan selama PKP selama ini, JAKEL ni tak pernah menghentikan pekerja mereka dan juga mereka yang ada kontrak dengan mereka yang buat jahitan dan sebagainya. Jadi itulah satunya matlamat kita untuk kita nak pastikan perniagaan yang sedia ada boleh kekal memberi peluang kepada mereka yang bekerja, kekal dengan pekerjaan mereka. Itu penting sebab kita ni kesemua kita dalam masa yang amat genting dengan masalah COVID-19. Jadi saya boleh gunakan peluang inilah untuk merakamkan setinggi-tinggi bahagian bagi pihak kerajaan dan kementerian pada JAKEL kerana beribu-ribu pekerja mereka tak ada pun kes di mana mereka ini diberhentikan kerja. Ya. Beliau berkata demikian selepas melancarkan Program Jualan Malaysia 2021 di Pusat Tekstil JAKEL Ibu Negara siang tadi. Tambahnya, bagi memudahkan peniaga, KPDNHEP menawarkan pelaksanaan terus aktiviti jualan murah tanpa perlu menunggu kelulusan. Sementara itu, orang ramai pastinya tertumpu di pusat tekstil JAKEL yang sinonim dengan musim perayaan. JAKEL bersama-sama terlibat secara langsung dalam program ini dengan memberi cashback juga sehingga hari Isnin ini. Jadi pelanggan yang masih belum datang bolehlah ambil peluang ini, dan selepas ini pada 1 Ramadan kita akan beri setiap pembelian 1 kotak face mask secara persuma kepada semua pelanggan JAKEL yang berbelanja lebih dari RM100. Jadi inisiatif JAKEL adalah sangat penting kerana kita faham di luar sana terkesan dengan COVID dan sebagainya. Jadi kita fikir bagaimana nak membantu masyarakat. So kita pun menyediakan pakaian-pakaian gini untuk ibu dan juga anak, matching dan sebagainya, pelbagai ready-made yang dijahit oleh tukang-tukang jahit lokal. Kerana kita sentiasa mahu industri negara diperkukuhkan. Pengguna yang ingin membuat perbandingan harga dan mengetahui jualan murah sedang berlangsung boleh muat turun aplikasi My Sales Tracker. Cashback yang telah diberikan kepada pelanggan akan berakhir lagi 4 hari. Jadi saya menyeru kepada seluruh rakyat Malaysia, jangan lepaskan peluang ini kerana apabila berbelanja di JAKEL dengan menggunakan kad kredit, apabila berbelanja lebih dari RM1,000, pelanggan boleh mendapat easy payment daripada bank dan membayar ansuran sebanyak 10 kali. Tetapi apabila membayar dengan kad, dapat balik cash immediately, hard cash. Dapat pulang tunai, jadi duit tu bolehlah guna untuk beli barang-barang keperluan. Jadi ini yang JAKEL membantulah.